Assalamualaikum, hello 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 Kopi Kewilo, saya Kat Faris daripada kumpulan Rough Edge. Job pun stop. Saya buat hari-hari, saya buat lagu, saya tulis lagu semua. Lepas habis Covid, pergerakan dilonggarkan tu, saya terus jual lagu. Semua dah ada lah. Masa dalam tu pun saya sibuk dengan filem saya, filem Marabahi Underground, lakonan Joey Daud dengan Hazama bersama dengan Jian Wen dengan MK Kiklik. Filem ni dah lama dah shoot. So pasal pasal Covid ni, lepas tu saya sekarang ni tengah aktif menyanyi balik dengan Rough Edge. Kita orang tengah promotion lagu The Bomb balik sebab Sugar Bomb jadikan lagu tu sebagai kempen. Lagu tu jadi Kau Memang The Bomb. Cantik menarik tertarik Kau Memang The Bomb, Sugar Bomb. Ha, itu je tu gua. Di sini sebenarnya saya, masa saya gemuk tu yang saya tak sihat. Saya ada penyakit macam mana, berat darah tinggi, jantung sikit je lah. Saya dinasihatkan untuk menurunkan berat badan. Saya berjaya menurunkan berat badan sebanyak 10 kg je, daripada 130 ke 120. Lepas tu dah tak boleh. So doktor menyarankan saya buat operation bariatrik usus eh. So saya melakukan operation itu dan saya amalkan diet. Saya dah lama dah tak makan nasi. Saya turun mendadak, itu sebab kulit saya semua jatuh. Jadi orang cakap lah nampak sakit, tapi sebenarnya saya lagi sihat daripada dulu. Berapa kilo? 73. 73 daripada? 120. 120 dalam tempoh? 8 bulan. Operation bulan 11. Saya kena jaga makan juga. Orang cakap senang lah operation, kau dapat kurus. Habis tu duit tu mana datang kan? Orang duk cakap, oh awak sakit ke? Awak isi dadah ke? Saya cakap macam ni lah, kalau kita kurus, kita ni jenis kaki exercise, kulit tu akan tegak lah. Tapi kita bukan kaki exercise. So pelan-pelan, pelan-pelan. Kalau tidak dulu lagi teruk. Alhamdulillah. Dan okey sikit lah. Pandangan saya lah, pandangan orang tetap sama juga. Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua penonton Rosyad TV. Assalamualaikum.